Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini cikgu akan mengajar pendidikan jasmani tahun 4. Mari kita kenali cikgu anda. Cikgu ialah cikgu Syahrul Azrin Bin Nusata yang akan ajar awak pendidikan jasmani dan kesihatan. Ini ialah buku teks yang akan digunakan sepanjang tahun. Unit pertama ialah gerak gimnas. Okey. Kemahiran imbangan pertama yang anda akan belajar ialah two tuck walk. Boleh tengok dalam buku teks awak. Okay, cara melakukan two tuck walk ni, pertama, murid akan memegang kedua jari atau bahagian depan kasut. Kemudian, murid akan bergerak ke hadapan dan ke belakang. Lihat contoh dalam video yang cikgu tunjukkan. Okey, buat pertama kali jika anda melakukan aktiviti ini, ianya amat sukar dan susah. Tetapi, ada satu cara bagaimana untuk meningkatkan kestabilan badan. Bolehkah anda fikir dan bagi tahu cikgu jawapan? Jawapannya ialah dengan membesarkan keluasan tapak kaki anda. Boleh tengok di dalam video yang cikgu tunjukkan ini. Tugasan murid, murid-murid perlu rakam video atau gambar melakukan aktiviti two tuck walk. Hantar video kepada WhatsApp personal Cikgu Syahrul. Okey, selamat mencuba. Terima kasih.